Makmal Industri Pos dan Kurier Negara NPCIL yang dikelolakan oleh Suruhanjaya Komunikasi dan Multimedia Malaysia bermula hari ini. Makmal yang berlangsung selama 3 minggu itu akan membincangkan pelan tindakan baharu untuk memperkukuhkan industri perkhidmatan pos dan kurier untuk terus berdaya maju dan memberi kualiti kepada semua segmen pelanggan. Dalam kenyataannya, Menteri Komunikasi dan Multimedia Datuk Saifuddin Abdullah berkata, Makmal berkenaan juga akan meneliti dan memperkenalkan rangka kerja dalam aspek tadbir urus industri, pendekatan kawal selia, kecekapan operasi, kerjasama perkhidmatan dan pengalaman pelanggan. Makmal turut disertai oleh Wakil Kementerian Komunikasi dan Multimedia Malaysia, KKMM, MCMC, agensi-agensi berkaitan serta para pemain utama industri bagi mencapai matlamat yang ditetapkan. Laporan penuh Makmal dijangka siap menjelang minggu ketiga Disember depan.